Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mr Fr93. Kali ini kita nak cerita pasal negara Itali. Alah, Itali, negara yang baru lepas menang Euro 2021 tu, Euro ataupun Euro 2020 tu. Okay, let's go. Okay, Itali adalah sebuah negara yang berada di benua Eropah. Itali bersempadan dengan Perancis, Switzerland, Austria dan Slovenia. Itali terletak di Lautan Mediterranean dan Pegunungan Alps di utara. Rakyat Itali adalah sebanyak berpendudukan sebanyak 60.4 juta penduduk. Ibu negara Itali ialah Rome. Sekaligus Rome juga merupakan bandar yang terbesar di Itali. Mata wang rasmi Itali ialah mata wang Euro. Lagu kebangsaan Itali ialah Il Canto degli Italiani, bermaksud lagu rakyat Itali. Il Canto degli Italiani, iaitu lagu rakyat Itali. Okey, di Itali, agama Kristian adalah agama rasmi di Itali dengan 91.6%. Okey. Dari segi politik dan kerajaan, Itali adalah sebuah negara republik demokrasi berparlimen. Kuasa eksekutif dilaksanakan oleh Majlis Menteri-Menteri yang diketuai oleh seorang presiden. Di Itali juga, kuasa perundangan terletak pada dua dewan parlimen diikuti oleh Majlis Menteri-Menteri. Cabang kehakiman bebas dari eksekutif dan perundangan. Manakala sistem republik demokrasi mula dilaksanakan pada 2 Jun 1946 setelah pemansuhan institusi beraja oleh sebuah pungutan suara rakyat. Dan perlembagaan negara Itali diisytiharkan pada 1 Januari 1948. Okey, Itali ni dia ada presiden dan juga perdana menteri. Presiden dipilih oleh parlimen untuk pegang jawatan selama 7 tahun. Beliau dipilih pembuat undang-undang dan presiden melantik para petugas eksekutif. Beliau merupakan presiden kehakiman dan panglima besar angkatan tentera. Maksudnya dia ni ketua kehakiman dan juga ketua besar angkatan tentera Itali. Presiden bertanggungjawab memilih Perdana Menteri dan mengusulkan nama-nama menteri dalam majlis mesyuarat menteri-menteri. Dan majlis menteri-menteri mesti dapat undi percaya daripada dua-dua dewan parlimen baru boleh dilantik sebagai Perdana Menteri Itali. Okey, rakyat Itali mengundi untuk dua dewan, iaitu Dewan Rakyat yang dianggotai 630 orang ahli dan Senat Republik yang terdiri daripada 315 orang. Gitu. Okey. Dari segi geografi dan iklim, Itali terletak di Eropah Selatan. Itali ada tiga bahagian, iaitu Semenanjung Itali dan dua kepulauan, iaitu Kepulauan Sardinia dan Kepulauan Sicily. Itali terletak di Lembangan Alps Selatan. Keluasan Itali ialah 301,230 km². Itali terletak di titik pertemuan Eurasia dan Plat Afrika, menyebabkan ia mengalami aktiviti gunung berapi. Terdapat 14 gunung berapi di Itali. Iklim Itali ni ialah iklim yang berdasarkan iklim sederhana bermusim dan bergantung pada keadaan tempat. Senang cakap, lain tempat, lain iklim. Gitu. Okey, dari segi pentadbiran, Itali telah dibahagikan kepada 20 daerah. 5 daripadanya mendapat taraf otonomi khas. Dalam 20 daerah tu telah dibahagikan 110 wilayah dan 8,100 kawasan pembandaran. Dari segi ekonomi, Itali mengamalkan sistem kapitalis. Antara kegiatan aktiviti ekonomi di Itali ialah otomotif, perindustrian, tenaga dan kejuruteraan, teknologi, pertahanan dan aero angkasa, fashion dan pemprosesan makanan serta pelancongan. Gitu. Okey, sebut pasal pelancongan di Itali, antara tempat-tempat pelancongan yang menarik orang untuk pergi ke Itali ialah Colosseum, Menara Pisa, Kota Milan, Venice, Kota Rome dan Florence, Tasik Como dan juga Pulau Sardinia. Okey. Nampaknya
Kesimpulannya, begitulah beberapa maklumat fakta yang saya kongsikan bersama awak semua tentang negara Itali. Jika awak diharapkan perkongsian ini membantu awak semua dalam mengetahui beberapa maklumat mengenai Itali. Setakat ini sajalah konten kita kali ini. Kalau awak semua suka konten saya, boleh like, share, komen dan subscribe. Kita jumpa lagi di next konten. Nak tahu negara apa yang saya akan buat konten lepas ni? Tunggu, kita jumpa lagi, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, semangat, semangat. Assalamualaikum.